tambah zamanlah lagi banyak peninglah. Satu orang hantar teks kat saya. Ustaz, ni depa duk viral mai hantar ni bodoh dah kata. Depa kata kita kalau doa lepas habis doa tak mau sapu muka pula. Pula dah ya Allah, saya kata dah saja hamba ni. Tapi betul-betul apa? Betul betul cerita tu dibincangkan oleh ulama. Betul, memang betul. Tapi bila bawa benda tu dalam masyarakat yang sedia mengamalkan macam yang kita ada buat, terkejut lah. Dan orang kita ni tak boleh terkejut. Ha, itu masalah dia. Kalau kita dah biasa terkejut, kita tak terkejut sangat. Kan kita doa, habis doa kita sabur muka. Tapi dia main doa abang kata, nah, dia kata, lepas doa tak payah sabur muka. Lalu ya. macam mana kita kunut semayang subuh tu. Dia kata, lepas baca doa kunut semayang subuh, nak sujud, kita tak sabur muka. Kita turis sujud. Demikian juga kita baca kunut, dalam semayang witer. dalam bulan puasa kita tak sapu muka kita terus sujud dia kata macam itulah dalam doa-doa yang lain dia kata tak payah sapu muka pergi doa abang benda macam ni jadi bila ada persoalan kena cek tengok oh rupanya ada perbincangan tentang benda tu ok di hujung perbincangan tu dia kata apa sapu muka ni ada dalam hadis tetapi hadis yang da'if dia kata jadi maksudnya boleh tak kalau lepas doa sapu muka? Boleh. Ada adalah hadis. Cuma hadis itu daif. Dia tak kuat. Dia lemah. Jadi kalau orang habis doa sapu muka, jangan pergi duduk marah dia. Ha. Jadi sekurang-kurangnya kita membiasakan diri kita untuk tidak terkejut. Bila timbul satu masalah, jangan terkejut. Dengar dulu cerita dia apa. Bila baca-baca, oh baru kita tahu. Oh macam ni perbincangan ulama tentang isu yang kecil ini bukan isu besar pun dan tidak wajar dan tidak berbaloi isu yang macam tu nak menjadikan kita bergaduh di dalam masyarakat. Ha oh, yang ni panjang ni kalau jawab ni jadi depa kena tidur pukul 12:30. Okey simple lah macam ni saya nak mudahkan. Ada hadis yang mana ada ulama yang kata hasan umpamanya ada hadis tapi hadis itu juga ulama lain kata dhaif khilaf pendapat bila khilaf ni ni dalam pengajian hadis ni dia ada beberapa sebab sebahagian mereka khilaf ni kerana rawi tu mereka kata rawi ni seorang kata boleh pakai lah masalah ni seorang kata tak boleh pakai seorang kata dalam kes ni okey yang lain kata dalam kes ni dia tak okey umpama ni banyaklah kalau saya nak buat contoh kadang kala oleh kerana ada sokongan yang lain sebagian kata sokongan ni boleh menyokong hadis ni jadi hasan sebagian kata dia tak boleh menyokong dia dhaif kesimpulan yang nak pendek cerita ni yang ni wah kena pergi mengaji sentuh sunnah ni yang ni saya mengajak bab ni dia kena tengok hujah lah bagi orang yang tahu menilai hujah contoh ulama kebanyakannya mereka tidak bersetuju lepas daripada berdoa sapu muka contoh Al-Iz Abdul Salam umpamanya dia kata orang tak sapu muka orang sapu muka ni orang jahil ya? Al-Imamul Bayhaqi kata aku tak pernah tengok mana-mana salah ya? pun sapu riwayat yang sahih tapi di sana ada riwayat Ibnu Abbas yang mana Nabi SAW Ha? dia sandang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata iza da'u iza da'u tallah fad'u Bibutuni yakuf fikum ha? bibutun kaffaik bila kamu doa kepada Allah doa ni dengan dapat tangan kan dengan da, da, dengan apa ha tapak tanganlah tangan kan ha, wala tad'u bi Zahrika faik jangan kamu doa daripada belakang tepuk tangan ni wa idza faraghta famsah bihi ma wajhak bila kamu selesai sapu muka kamu hadis ni padanya ada rawi yang bernama Saleh bin Hassan Saleh bin Hassan dianggap sebagai rawi yang yang daif jadi ulama tak mau pasal dia rawi dhaif tapi di sana ada riwayat al imam Al-Tirmizi yang mana nabi SAW dia cerita nabi sallallahu alaihi wasallam bila doa yarfa'u yadai wa lam yahudhuma hatta yamsaha bihima wajhahu nabi ni bila doa dia tak akan turun tangan sehingga dia sapu dengan kedua tangan dia muka dia hadis ni al imam Al-Tirmizi dia kata hasan sahih gharib Namun begitu ada masalah kena ada Hamad bin Isa dalam hadis ini yang dipertikaikan dia. Maka dengan itu hadis ini dipetikai ada ulama petikai dia. Namun di kalangan ulama mereka menilai uh, keadaan Hamad dan keadaan uh, keadaan Saleh dan seumpamanya ada ada yang menghasankan hadis ini seperti Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani dia kata hadis sapu muka ni hasan. Yang ni kita akan tengok orang yang mengaji dalam bulughul maram Jadi siapa yang setuju dengan pendapat dia tu Dia puasa pun muka lah Tapi yang lain yang tak setuju Tak payah siapa muka Kalau tanya saya Saya kata bahawasanya Kebanyakan ulama' kata tak siapa lah Kalau siapa pun kita tak kata hadis tu kilap Tapi kalau hadis yang terang-terang palsu Tak boleh lah yang ni nak tahu khilaf tak khilaf ni tak boleh aku rasa macam hadis ni okey lah ah, oh, tak boleh dia bukan jenis test tu test buat macam demam tak demam dia hadis bukan macam tu yang ni dia kena ahli dalam bidang hadis ah, ahli dalam bidang hadis ah? panjang lah kalau nak cerita bab ni saya pun tak larat nak cerita ayam pun kau duk habis kan, ni apa hukum lepas doa sapu sapu tangan kat muka Pasal saya ada tengok orang lepas doa tu tak sapu muka. Doa ke okay? tak sapu muka dia. Tak tahu lah bap apa itu tak sapu muka. Takut ada tak cicuk muka dia. Dia sapu berabi atas muka. Jangan jangan dok tanya lah bap apa apa itu tak sapu muka tu bap apa kita hok tak ada gapo-gapo sunat. Saidina Umar kau Abdullah Ibnu Umar ada sebut hadis Tirmizi kau gapo dia nabi kata apabila kamu berdoa lepas pada berdoa jangan kamu letak tangan direk sapulah ke muka kamu fihi barakah padanya berkat. Tangan kita guna untuk buat ibadat Tuhan, eh? tadah tangan merintih dengan Tuhan. Eh? Ibadat ni kan tangan kita buat ibadat kan ni. Maka ada keberkatan, ya ada keberkatan sapu di muka katanya. Neh. <tuh> sunat sapu dah. Eh? Dalam semayan pun sunat sapu ada riwayat kata luar semayan pun boleh berlaku. <tuh> Mintaklah dengan Allah dengan menghamparkan tapak tangan kamu. Agini. Ha, eh? ha, gini. Dalam riwayat yang lain disebut banyaklah. Ah ha, ni gini, membetuli bahu Ah ha, ha. ataupun gini, kau tak apalah boleh. Boleh belakang lah. Mana hampas tangan? Ni biar tangan ni ke atas. Hmm. Ha, -ha. jangan minta dengan belakang tangan. Jangan gini ada ha, lagi ni. Kok ada dalam hadis kemudian kata Nabi ada doa begini pada ketika dia nak minta jauh bala. Minta dijauhkan bala, dihindari segala perkara yang tidak disenangi ha. Allahumma fa'anna al-bala awal wabah dan sebagainya ha dia gini. Ha, kalau minta biasa begini. Bila kamu selesai doa, kamu sapulah muka-muka kamu dengan tangan. itu Abu Daud pun komen dalam hadis. Ha. Hadis ni banyak jalan dia nak sampai kepada Muhammad bin Ka'ab tu. Al-Qurazi tu banyak jalan dia. Tapi semuanya dhaif belaka kata dia. Ha. Hadis hak lagu ni ni hak paling molek hak ni kata dia. Tapi hak ni pun dhaif juga. Ya. Hak paling molek tu pun dhaif juga. Hmm, ah ha. begitulah. Maknanya ada beberapa perkara eh. Hmm. Ha. di dalam Uh, Sunnahnya Ada beberapa perkara Iaitu satunya doa ni Dengan angkat tangan Ada Satu lagi doa Tidak angkat tangan eh, Tidak angkat tangan Ini baca gitu lah Doa juga orang panggil Maknanya tidak semesti doa ni angkat tangan Hak dua ni ada ha. Uh, lepas tu dari segi Angkat tangan tu pula Dengan tapak tangan ke atas Ni Haa uh, Menadah langit uh, Kita kata ataupun dengan ah uh, kod ni kedua-duanya ada ada dalam sunnah nabi. Uh, kedua-duanya ada. Tetapi satu tangan ke muka ah. Uh, kalau tadi pak tadi pak kata itu ada belak dari wayat sahih banyak. Banyak. Tetapi kalau sapu muka tak ada hadis yang sahih. Ah uh, nak sapu boleh ke? Boleh. Eh ada daif boleh dah pakai untuk fadhail. Eh banyak juga hadis orang lagu ni ni Tapi za'if laka Untuk fadha'il boleh Tapi nak kata hadis sahih ada ke? Tak ada Haa sahih Sebab itulah Abu Daud pun kata Semuanya za'if hmm, Hak paling molek hak ni Hak mua paling molek ni pun za'if juga Haa ha, dia ayat ada <tuh> Sebab apa? Ha, sebabnya Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi ni Siapa dia orang yang ambil daripada dia Ni Abdullah bin Ya'qub bin Ishaq ni ambil daripada Amman haddathal Ambil daripada orang yang rayak ke dia Orang yang rayak ke dia tu siapa Majhul Tidak diketahui siapa dia Tak boleh Apa tak rayak Rayak lah siapa Tak ada oh, Majhul Lepas tu hak bawah dia ni Abdullah bin Ya'qub bin Ishaq oh, Hak ni pun majhul juga Abdullah bin Muhammad bin Aiman Hak bawah lagi Majhul juga Abdullah bin Maslamah al qanabi ha, Hak tu yang itu tidak majhul Maknanya berjujuk eh? ha, Berjujuk musalsal Orang panggil bil majhulin ha, Anda tak kuat? Tak lagi hmm. Ha, tak lagi Dengan sebab itu Kalau kita tengok orang berdoa dia tak sapu muka Jangan marah Jangan kata dia orang dengan dia kata wahabi kau kau jangan eh adih ada ha, banyak ha, mana dia mengaji hadis tu ha, dia mengaji hadis tu <coughs> hmm. hmm tapi kalau kau sapu muka pun janganlah kita bala ha, sebab ada juga hadis bukan siapa perikat mauzu hadis ni terpulang pulang <coughs> terpulang kepada masing-masing hmm Huk paling moleknya Tempat mana Nabi angkat tangan Kau sebut dalam hadis Sebab dia angkat tangan, kita angkat tangan Hak mana dia tidak angkat tangan Kita tak usah angkat tangan Hak tu paling boleh uh, Misalnya uh, pada ketika kunuk uh, Kunuk Nazilah, memang dia angkat tangan Tapi sapu muka tak ada juga uh, Ada Angkat tangan, tapi tak sapu. Uh, lepas tu hak ketika dia Nak uh, selesai makan kau Ataupun nak naik kenderaan kau Tak ada angkat tangan Ha, kita tak sehakat tangan situ Tak sehakat tangan Baik, kalau tempat dia tidak akat tangan Kita akat tangan juga, salah ke? Tak boleh ke? boleh Boleh juga, tapi kena tahu ha, Jangan dibuat tetap Kemah tu macam Nabi Ajar gitu ha, Macam Nabi Ajar gitu Kalau kita buat kemah tetap Satu ke tetap perang, tak boleh Pasal apa, benda saja tidak gitu. Ha, kalau kita jarang-jarang nak buat gini, nak buat gini, tak apalah. Ya Yang mana ke mana mana pun Yang pentingnya mengaji dulu Kalau mengaji kita tahulah. Ha, mengajir, tahu lah Mengaji tahu Tetapi Hak Nabi tidak buat tetap Kita nak buat tetap berterusan Dan menganggap orang yang tidak buat begitu Sebagai tak molek Tak kena ah ha, Itu tak boleh ya? Salah lah Ada seseorang bertanya kepada Islam Web Adakah boleh untuk kita sapu muka Serta seluruh tubuh badan Jadi jawapannya Menyapu muka dan kedua-dua tangan Selepas daripada berdoa adalah masalah yang para ulama' kita berselisih Sebahagian para ulama' menyatakan istihbab lebih kurang lebih kurang macam sunat lah uh, digalakkan kerana melihat ada riwayat yang menyebutkan tentangnya dan sebahagian para ulama kata makruh sebab hadis yang sebut berkaitan tentang sapu muka selepas doa itu adalah hadis yang daif Fa'an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kal kerana Nabi SAW iza rafa'a yadahi fi doa Nabi SAW apabila dia mengangkat tangan ketika berdoa dia tidak akan meletakkan hatta yamsah bihuma wajuhu bila dia tidak akan meletakkan tangan tu melainkan dia sapu dulu. Hadis ini ada di dalam riwayat Imam Tirmizi. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua ja'a anhu sallallahu alaihi wasallam fi hadis Ibn Abbas. Itu hadis yang pertama, kemudian hadis yang kedua. Fa faragat famsah wajha. Apabila dah selesai kamu doa, maka sapulah tangan kamu itu ke muka kamu. Hadis ini, hadis yang kedua ni riwayat daripada Abu Dawud dan juga Ibn Majah. Dalam buku yang saya dan juga tim pernah terjemahkan iaitu kitab Bulu Ummul Maram. Selepas disebutkan hadis Tirmizi yang kita baca tadi, dia kata walahu syawahid minha hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhuma 'inda Abi Daud waghairih. wa ghairihi wa majmu'uha yaqdi bi annahu hadis hasan. Dia kata hadis pertama dan juga hadis yang kedua itu bergabung Daripada kegabungan mereka berdua itu Telah menyebabkan ada syawahid demi syawahid Menyebabkan hadis itu sekurang-kurangnya menjadi hadis yang hasan Jadi, kalaulah orang ambil pendapat mengatakan bahawa Boleh untuk sapu muka Maka dia berdalil kepada status hadis yang disebut oleh Ibn Hajar al-Asqalani Yang mengatakan bahawa hadis itu adalah hadis hasan Itu pendapat yang pertama Dan sebahagian para ulama' lain juga mengatakan bahawa Hadis yang kita sebut mula-mula hadis riwayat Imam Tirmizi tu. Hadis tu adalah hadis yang dhaif, bukan dhaif biasa, dhaif jiddan. Hadis yang kedua tak boleh nak kukuhkan hadis yang pertama sebab hadis yang kedua tu sendiri pun dah ada masalah. Jadi ulama berselisih pendapat dalam bab ni disebabkan status hadis berkenaan. Ada yang mengatakan okey disebabkan hadis itu dinilai hasan oleh seorang tokoh ulama hadis Ibn Hajar Al Asqalani. Pun begitu majoriti ulama hadis mengatakan bahawa hadis yang pertama riwayat Imam Tirmizi itu adalah hadis yang tidak sahih حديث ضعيف جدا